guys, salam sejahtera untuk semua. Saya ini walaupun sedang di jalan raya, tapi kita buat slow saja sebab tidak banyak juga kenderaan dan handphone saya dilekatkan di steering. Janji selamat. Ini jari ya. Okey, sebab perjalanan agak jauh dan nak mengantuk juga rasa, so bagus buat saja video macam ni. At least ada satu angle yang lain dari sudut penggambaran video yang lain. Tengok berpusing ni sebab yang ini dilekatkan saja di steering kereta. Macam mana? Ya, nanti saja boleh dikongsikan. Okey. Kalau melihat kepada input-input di internet sekarang ini, dapatan memperlihatkan kita bahawa kalau Malaysia dia punya paling ramai mengikut urutan ialah Facebook nombor 1, kemudian WhatsApp Facebook nombor 1, YouTube nombor 2 dan WhatsApp nombor 3. Manakala untuk peringkat dunia, paling tinggi orang akses adalah YouTube, selepas itu Facebook dan kemudian dia WhatsApp. So ada juga ura-ura sebelum ini yang mengatakan penggunaan Signal, tapi expose dia kepada orang yang pakai internet mungkin berapa persen saja, tapi di luar sana di kampung-kampung dia orang tak tahu pun apa Signal itu. Tapi inilah beberapa perubahan-perubahan teknologi dalam kehidupan kita yang sedang berlaku, tapi pasti akan ambil masa. Ya. Kemudian ada juga penggunaan sebab bila orang dah ramai pakai internet ni ya, bila WhatsApp kelihatannya menggunakan data, menggunakan banyak storage dan sebagainya, ada juga satu musim, satu keadaan di mana orang mula cuba beralih ke Telegram, tetapi pun tidak semua orang mampu pandai menggunakan Telegram walaupun fungsinya sangat banyak. So begitulah juga antara kenapa saya buat video-video sebegini, sebab saya melihat kalau sekarang ini kita dah banyak sangat menggunakan internet, upload video ke online dan sebagainya. Sekarang ini pun jualan banyak secara live, termasuk juga sharing-sharing motivasi kerohanian secara online. Maka memang kita tidak boleh nafikan bahawa ini adalah satu cara hidup baru. Sama ada generasi pertengahan ataupun generasi akan datang pasti akan terlibat banyak dalam akses kepada internet ya. So mau tidak mau saya juga terpaksa akur, mungkin untuk diri sendiri dan juga anak-anak pada masa akan datang, untuk terus membina satu channel peribadi yang juga boleh dipublikkan di YouTube. Sebab itu mungkin tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari banyak melihat beberapa input yang saya upload selama ini, sama ada itu berkaitan peribadi, hobi, termasuk juga perkongsian yang lain. Ada juga yang ada kebenaran dari YouTube, ada juga yang copyright, sebab benda itu saya nak kongsikan. Dan ada baiknya benda ini disimpan di YouTube, sebab benda ini akan terus bertahan di sana sampai bila-bila, tidak seperti di WhatsApp. Ya, kalau WhatsApp tukar handphone, tukar SIM card, kalau lupa nak backup, maka data itu, gambar-gambar itu akan hilang. Kita nak guna Telegram pun berapa ramai yang mampu dan tahu menggunakan Telegram. Sebab itu Telegram agak slow berbanding dengan WhatsApp yang ranking ketiga. So satu daripada cara yang boleh dipakai ialah dengan melalui YouTube saja. Sebab YouTube ni macam-macam kita boleh upload, sama ada itu gambar-gambar family ya, yang kita boleh publikkan ataupun private, ataupun perkongsian input yang sangat penting, mungkin itu hobi kita. So hanya bila kita upload di YouTube saja, kita akan boleh menontonnya sampai bila-bila. So sebab itu macam video yang tuan-tuan dan puan tengok sekarang ini,
at least untuk bercerita sedikit sebanyak lah tentang macam mana kita punya gaya hidup dengan akses kepada hal-hal online ini pada masa sekarang maupun pada masa akan datang. Okey, itu hal yang pertama. Selekoh pula ni apa? Kita roundabout sikit. Okey, itu perkara yang pertama. Sekarang perkara kedua, ramai di antara individu sekarang ni begitu bersemangat tau untuk membuka channel, account di YouTube, kerana mereka melihat banyak channel input yang di YouTube mereka lihat itu seolah sangat best, dengan dia punya viewer beribu, puluhan ribu dan ratus ribu, dan juga subscriber yang sangat ramai, sehingga akan tergerak hati mereka untuk membuat, because that is something very simple pada mereka. Namun dia tidaklah sebegitu mudah seperti yang kita sangkakan. Makin banyak kita melihat, membaca, mendapatkan input di YouTube, makin kelihatan sukar dan perlu komitmen nampak gayanya. Okay, so namun mereka bermula, ini yang message dia, namun mereka bermula dengan gadget-gadget yang murahan, yang tak elok, yang buruk dapat kita tengok dalam channel list mereka tu, video pada hari ini dan juga 5 tahun yang lepas. Pasti akan berbeza, khususnya dari segi kualiti video, audio dan juga mungkin angle penggambaran mereka dan sebagainya. Tapi itu adalah saluran kejayaan mereka pada hari ini. Kalau mereka tidak buat dulu, pasti mereka juga tidak akan berjaya pada hari ini. Ini adalah perkara yang pertama, ya, dari hal kedua yang saya ingin kongsikan, bahawa mereka boleh guna apa-apa saja gadget yang tidak semestinya mahal, canggih, baik. Sebab itu pun tidak menentukan akses orang ramai kepada video kita tahu, sebab konten dia. Kebanyakan konten yang orang suka tengok, saya lihat ialah tutorial is quite normal lah. Sebab bila kita nak tahu sesuatu, kita akan cari tutorial tersebut. Tapi basically di atas semua itu ia adalah satu macam video riadah, sama ada itu jenis yang drama pendek-pendek ataupun drama lawak, tak kisah itu lawak yang dirancang, lawak bodoh ke reality life, ya. Ini yang kelihatannya banyak ditonton oleh orang di luar sana. Okey. Kemudian yang saya beritahu tadi, tutorial, bila you nak tahu sesuatu tu baru you akan cek tutorial. Kalau tidak, memang tak akan tengok tutorial. Contohnya kalau di Indonesia sebelum ini 2 jam seorang tu dia hanya tengok kamera dia di bilik, dan orang pun layan juga video tu sebab mungkin they want to know after this what is he going to do. Okay, kenapa dia macam tu? Adakah sesuatu berlaku lepas ini? So, bila orang terus tengok ini, melekat pada video itu untuk beberapa minit ataupun sejam, so rating dia lalu meninggi, walhal dia tak buat apa-apa. This is something extraordinary, ya, yang konten yang memang kelihatan pelik, menarik dan orang ingin tahu, so menyebabkan rating tinggi. So inilah gaya hidup content creator pada hari ini, yang mana menghiasi laman-laman YouTube mereka. Kemudian saya juga, sebab bila makin lama makin selalu tengok YouTube, saya juga baru tahu yang ramai YouTuber, content creator di luar sana itu, mereka rakam saja, mungkin itu dari first hand mereka. Mereka juga menggunakan bahan-bahan lama, diedit semula dalam konten mereka yang terkini. Tetapi yang membuat editing itu adalah bukan pemilik dia, bukan owner, bukan orang itu sendiri, tapi there's a team, ataupun paling hebat ialah mereka menggaji editor untuk menjadikan video mereka itu kelihatan menarik, meaningful dan mendapat tontonan. So bila kualiti dia baik, menarik, kita selalu follow dan sebagainya, habislah berpusing-pusing handphone ni. So ini akan membawa kepada kualiti
YouTube itu sentiasa kita banggakan, seronok tengok, dan kita mahu menjadi sama seperti mereka. Tetapi benda itu bila kita yang buat, habis, hancur. Kenapa? Sebab kita akan mula bermain dengan gadget apa yang saya nak pakai. Saya tak ada duit nak beli gadget. Gadget mana yang sesuai. Itu baru first dia. Kemudian yang kedua, problem pula. Kita nak buat penggambaran tu macam mana? Kita nak ambil muka, kita malu. Kemudian nak bercakap pun malu, tak pandai nak ambil, goyang sana, goyang sini. Belum lagi kepada fasa seterusnya, editing lagi. Walaupun kita mungkin pandai dan mampu, boleh belajar dan sebagainya, masuk pula kepada satu level, we don't have viewers, subscriber. Kita tak ada. So ini akan sangat bermasalah bagi kita yang pemula. Sebab itu ramai YouTuber kata, bila you nak buat, now. Tak ada konten, now. Alamak, habis jatuh pula. Tak tahu nak buat, now. Maknanya pandai tak pandai, ada gadget ke tak, dan semuanya itu belakang kira. Kalau you nak buat, it is now. You have to do it now. Sebab bila berlalu masa nanti, barulah you akan belajar banyak perkara, akan mampu beli gadget sana sini, akan faham itu ini dan sebagainya. So inilah yang harus kita fikirkan kalau kita mau berkecimpung dalam dunia jadi seorang YouTuber. Ya, kita mungkin tidak expect sesuatu yang besar, but I think it's enough for our life, our normal life, our family, untuk kita upload. Sebab kalau sebelum ini kita upload ataupun kita ambil gambar, letak di komputer kena format, habis cerita semua itu. So gambar-gambar peribadi, gambar anak, melancong sana sini, semua itu akan hilang. But if you put it inside YouTube channel, benda itu akan terus berada di sana. Anak-anak, cucu-cucu anda pasti masih akan dapat melihat video itu. So now, ladies and gentlemen, saya buat sampel sajalah video ni, and I don't expect many viewers because it's quite slow for me untuk dapat viewer, but this is the reality. Mungkin elok juga akan saya jadikan sebagai satu budaya hidup pada masa sekarang ini, rakaman dan terus upload di sana sambil mengajar, belajar, dan biarlah ia menghiasi laman-laman YouTube saya. So thank you guys for mendengar sharing ini, sebab dapatlah kita berkongsi sementara kita ada peluang yang sebegini. So all the best and see you again. Check it out. Ya, buka sajalah, terus sajalah follow saya punya YouTube channel ya. Okay, thank you guys and see you again. All the best.